面粉团擀平成饼皮，接着放进马铃薯泥，封口压成半月形后下锅炸熟，一个个香脆的咖喱饺完成。Ini baru kali pertama buat 200. Biasa saya buat tu 70-50 macam itu. Ini kali pertama. Saya suka sangat gembira. Happy buat.伊丽莎是 K1K 纾困计划的申请者，除了依靠丈夫的微薄收入，育有五名孩子的她偶尔也会售卖小吃帮补家用。Masa tu suami kurang kerja, pendapatan sangat kurang, so kita minta bantuan dekat Tuci. Satu bulan dia Tuci bagi 600, ini satu bulan bagi 500. Ni kak boleh guna lagi ya ni? Tak boleh, satu kali sudah habis itu boleh simpan sebagai kenangan.困难时有人帮助，因为感同身受，听到志工要募款捐助乌克兰难民，伊丽莎一家也尽一份力。Tuci sendiri keluar semua, so kita diajar kita, kita pun boleh tolong. Saya belajar dari Tuci. Apa yang Tuci bagi, kita pun boleh bagi orang. Ini sangat enak. 200是吧？好像50。我放这边吗？他就给我20块钱的月捐。那我就告诉他，哦，那你这个月给20块，倒不如哦，你有做这个卡利帕佛，我们现在募款给乌克兰嘛，你要不要啊？给我们做义卖你的卡利帕？然后他就说，好啊，好啊，好啊，还是热热的。两天售出360个咖喱饺，收入全数捐出，希望将这份善与爱送到乌克兰。大爱新闻林彦君、戴辉达，马来西亚报道。